Okay guys, satu lagi nak cerita guys. Dululah guys. 10 tahun yang lalu, kawasan ni guys penuh guys. Dalam ni semua ada kedai orang guys. Sekarang dah tak ada dah. Sini pun sunyi sepi dah. Bukan pasal hari biasa guys. Dulu suasana KL ni meriah kan, meriah sangat. 10 tahun lah, 10 tahun yang lalu guys. Sekarang boleh hitung orang dengan jari lah orang yang jalan kat sini guys. Ini pun tak tahulah, kalau saya masuk memang tak ada orang. Ada ke? Mari kita cek sekejap. Ni komplek apa nama dia ni, tak ingat lah. Tengok guys, Grand Campbell pun dah tak ada orang guys. Bukan macam dulu guys, 10 tahun yang lalu penuh guys. Tapi hotel ni ada lagi lah guys. Hotel ni ada lagi. Dulu penuh guys, kedai-kedai dalam ni, dalam Campbell ni guys. Dia punya coffee house. Pagi ada buka ni guys. Inilah dia bangunan Campbell. Bang, apa khabar? Dulu kedai banyak dalam ni guys. Sekarang kurang sikit. Atas tu pun malah nak naik. Macam-macam kedai ada guys. Baju pun macam-macam lah. Ni RM29 je guys. Tu RM10. Oh ni standard ni guys. Jual-jual barang-barang bag-bag, leather-leather, seluar-seluar Levi's asli yang rare punya guys. Tak ada keluar lagi dah. Ni pun ada lagi guys. Itu. Ini rare guys. Ini bukan senang nak dapat ni guys. Ini betul-betul kat KL yang tak boleh jumpa benda ni guys. Adalah tempat korang mungkin aku tak pernah tengok. Ni baju-baju pun rare guys. Kita senang nak dapat baju-baju ni guys. Kasut pun alamak. Semua kasut rare guys. American tu, Converse ori tu, All Star. Sengit sikit kat bawah, sengit. Campbell ni lah tempat orang beli baju original guys. Tapi ada yang original second hand pun ada, original baru pun ada guys. Kena percaya dengan diri sendiri lah guys. Macam ni second hand lah semua ni guys. Lepas tu dia punya harga murah. Macam ni dan Adidas ni sengit lah. RM129 ni. Biasa nak beli pun RM2.5 guys. Oh, kedai ni ada lagi guys. Masih hidup lagi guys. Hai kak, apa khabar? Kedai ni ada lagi. Legend ni guys, bukan sebarang orang shopping kat sini guys. Semua artis-artis tempatan pernah pijak bangunan ni guys. Masuk aku ni bukan artis pun pijak lah juga. Ingatkan nak jadi artis, nak apply dulu lah. 88 je guys. Siapa nak apply jadi artis guys? Sila komen. Polo ori guys. Ni bukan polo biasa ni guys. Polo ori. Harok pun ori guys. Tokyo lagi tu. Mana nak dapat guys. Ini kalau saya beli ni dengan meleleh lah guys. Meleleh Helio lah.
begitu tanya berapa harga dia. Berapa nih tuan? Mana tuan? Berapa tuan? 40. Oh, standard harga lah. Ya. Bukan. Oh, kalau yang ori saya ada tinggalan. Yang tu, 3 tu ori. Oh, special mendadak kan. Ini bang. Ah, ni ada lah. Ni yang ori ni guys. Ni tak main-main ni. Yang tadi tu kira ori dia lah. Ori dia lah ni. Ni yang ni tak ori dia. Ya. Ah, 3 boleh lah. 3 saya bayar. Okey guys, tengok guys. Saya dah beli guys, support juga brother guys. Orang Melayu kita bisnes mesti kena support guys. Ori dia tu guys. Ah, jangan tanya lepas ni ori apa. Ini ori dia. Okey guys, tengok guys. Dah pakai dah guys. Baru nak shopping dah terbeli satu guys, guys. Saya memang pantang tengok Arok ni guys. Arok Cafe punya barang memang pantang saya tengok guys. Pantang mesti beli guys. Ha. Ini guys, kedai ni guys. Kita beli kedai ni tadi guys. Tu brother tu. Campbell, Campbell guys. Kedai Campbell guys, tak Campbell. Bye. Kasut guys, banyak guys, kasut pun banyak guys. Beginilah suasana dalam Campbell guys. Ah, dulu lagi lah guys. Kalau hari Sabtu ni guys, tak dapat nak lalu lah guys. Tak dapat nak jalan lah dalam ni. Penuh guys. Penuh sangat. Budak-budak rockers, budak-budak mana entah. Semua jalan-jalan kat sini guys. Masa tu tak ada lagi KCC guys. Masa tu tak ada kat sini lah. Budak-budak rock, budak-budak mana kan. Hah, ni kasut polis guys. Kasut polis ni guys, ori ni guys. Bukan biasa-biasa ni guys. 100 lebih, 200 lebih guys. Eh, 300 lebih. 379 guys. 379 guys. Berapa angka diskaun? Ini polis lah. Haa. Polis 36. Oh, 36 lah. Sekarang lama band 33. Oh. Lama band lama ada. Tengok-tengok saja angka. Not for today. Maybe another day we'll come back here for... Oh, itu macam. Ada banyak lagi guys. Kasut guys. Thank you uncle. Not today uncle. I come back another day. Ha, kasut tu pun uncle dah suruh aku beli dah. Dia bagi 3.5, 360 je kasut polis. Kasut polis tu guys. Kedai minyak wangi. Ini kedai barangan polis, security, orang-orang kenamaan. Semua ada kat sini guys. Boleh je masuk guys. Tak ada salah pun. Nak beli apa pun boleh kat sini. Kasut boot 159. Okey guys, kita teruskan perjalanan guys. Ah, ini meriah sikit guys. Apalah yang dia orang nak beli ni. Oh ni, lupalah guys. Kalau malam minggu ni guys, ada satu lagi daya tarikan dekat KL ni guys. Ah, ini dia guys. Pasar malam dia guys. Sekejap lagi kita pergi guys. Sekejap lagi kita pergi.